Anusumpa telah serimpir ini apa gaya orang channel itu boleh sah terimpilkan bawa menu dalam kulit awak tunas sumpa tak. Kolombo Pradeshu ke Baker Labun Sinusro da Pasuru Dekhe Sita Erida Pasuru Dekhe Dekhe Pai Visihatra Ke Kaliak Jalasubi Muati Tungun Bawa Jatke Jalasampadun Ha Jalapua Hanumana Nipong Sinwa Eanu Kolombo Eka Sita Hatra Dekhe Kolombo Hatra Sita Ekulah Dekhe Kanwela Nagari Havata Kolombo Unagra Sama Pradeshu Velampiti Saha Kodika Vakta Pradeshu Velata Elisa Jalasubi Muati Tungun Veta Malika Kanta Jalashi Veta Jalia Sepen Sampreshu Nalachana Pandai itu adalah, biar perhati makin sedo kerana laban hati usia wanita itu kini mekadi itu hituin emu perhati wanita elsa jalan sepi mati itu berba. Memandu sumpah telah sering dan kini mata apa gaya orang channel subscribe kerana belaikan kreatif kerana.